satu ceramah di MUA yang menampilkan Presiden Muda Syed Saddiq Syed Abdul Rahman diganggu oleh sekumpulan anak muda yang membuat bising semasa beliau berucap. Majlis itu berjalan lancar ketika beberapa penceramah termasuk Presiden Amanah Muhammad Sabu dan pengerusi DAP Johor Liu Chin Tong berucap kepada hadirin. Bagaimanapun, kekecohan bermula di tengah-tengah ucapan Syed Saddiq yang muncul sebagai penceramah terakhir. Kalau mereka nak ubat, kita lawan! Lawan! Tapi kita lawan guna hujah, bukan guna cara mereka, betul ke tidak? Betul! Itulah jiwa sebenar anak MUA! Tidak boleh lawan!